Saya diamanahkan sebagai pengerusi jawatan kuasa pendidikan dan pengajian tinggi pembangunan insan. Jadi sebagaimana yang kita semua maklum bahawa esok adalah 16 hari bulan Mei, Hari Guru. Ya. Jadi saya nak mengambil kesempatan ini bagi pihak Kerajaan Negeri Kelantan untuk mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru-guru dan juga pendidik di Kelantan, di semua peringkat dan di seluruh Malaysia. Itu yang pertama. Yang kedua, kami ingin melahirkan rasa duka cita yang amat sangat apabila kita dapati dalam pilihan raya yang lepas bagaimana guru-guru telah diperalatkan tanpa kerelaan mereka, dijadikan ejen bagi parti UMNO dan Barisan Nasional tanpa kerelaan mereka, telah dipaksa menghadiri majlis-majlis parti Barisan Nasional tanpa kerelaan mereka. Ia telah direndahkan martabat guru-guru tanpa kerelaan mereka juga. Jadi ini adalah sesuatu yang sangat tidak patut berlaku kepada guru-guru. Guru-guru adalah pembimbing masyarakat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diutuskan menjadi guru. Jadi guru yang ada hari ini adalah mewaris kerja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi guru sebagai elemen yang sangat penting dalam membina masyarakat yang tinggi akhlak dan budi pekertinya, mereka hendaklah diberikan kebebasan untuk memainkan peranannya tanpa ada cengkaman daripada mana-mana pihak. Jadi kita amat rasa kesal dengan apa yang berlaku baru-baru ini dan malang lagi apabila selepas pilihan raya ini ada guru-guru yang telah diugut untuk diambil tindakan kerana disyaki terlibat dengan parti-parti politik selain daripada UMNO dan juga Barisan Nasional. Saya tidak membuat tuduhan, tetapi saya sendiri telah didatangi oleh guru-guru dan beberapa pihak yang telah mengadu kepada saya dan juga kepada pihak Kerajaan Negeri Kelantan tentang ugutan yang dibuat. Ada yang diugut untuk ditukar dan sebagainya. Yang lebih malang lagi katanya, ada kakitangan kerajaan termasuk guru-guru juga diminta supaya melakukan supah taklik untuk diceraikan suami dan isterinya sekiranya ini kita sedang siasat. Kita sedang siasat, ya. Sekiranya memberi menolong membantu parti dalam Pakatan Rakyat. Jadi ini amatlah dikesalkan sekali. Jadi kita minta supaya Jabatan Pendidikan Negeri dan juga Kerajaan Malaysia jangan merendahkan martabat guru. Guru orang yang paling cerdik. Jadi saya rasa nanti sampai satu masa guru akan mengambil tindakan yang sewajarnya, iaitulah memusuhi pemerintah sendiri, ya, memusuhi kerajaan dan Barisan Nasional sendiri. Bebaskan guru, pendidik ini mesej saya kepada guru di Kelantan, wakili Kerajaan Negeri Kelantan, bebaskan guru-guru daripada cengkaman dan kezaliman politik sempit UMNO Barisan Nasional. Terima kasih.